Alhamdulillah Rabbil Alamin wa salatu wa ala asyafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi Surahli, Sadri wa Sirri Amri wa ahlul unqdata min lisani yafqaw qawli subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim amma ba' Alhamdulillah tuan dan puan sidang jemaah yang dirahmati Allah selian Pertama mari sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat kita bertemu dalam majlis pada pagi ini iaitu majlis tazkirah secara bersemuka yang diizinkan oleh ya, pihak pemerintah. Mudah-mudahan ianya dapat dikekalkan hingga akhir yang insya-Allah. Baik, uh, perbincangan kita pada pagi ini iaitu saya rujuk kepada kitab yang kita baca iaitu kitab Tanbil Walfilin. Ya. Yeah? Kitab Tanbil Walfilin ni uh, yang bermaksud uh, pengira, peringatan bagi mereka yang lalai, ya, yeah? peringatan bagi mereka yang lalai Tanbil Walfilin. Jadi kita ni kadang-kadang lalai, kan? Jadi selalu diperingatkan. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut ah uh, Innal insana la ya sungguhnya manusia itu lagha. Ya, lagha ni maksudnya lupa, lalai, ya, Itu lagha manusia, itu sikap yang ada kepada manusia. Kadang-kadang tahu benda tu tapi kadang-kadang kita lah lalai. Jadi begitulah ha, dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tahu solat itu adalah wajib ya puasa itu adalah wajib tapi kadang-kadang kita lala kita lah lalai ha, kita selesa dengan kedudukan kita ha, dengan kesenangan ha, yang kita dapat daripada nikmat Allah juga ya tapi kadang-kadang kita lah kita lalai jadi kitab ini menceritakan tentang ha, tentang mengingatkan mereka yang lah mereka yang lalai ya jadi juga mengingatkan orang yang bercakap juga kadang-kadang lah lalai ya kan jadi sama-sama kita mengingatkan. mungkin kita mengingatkan ahli keluarga kita, mungkin kita mengingatkan ya, masyarakat ki, masyarakat kita. Inilah kitab panduan yang dikatakan Tanbih Lawa Filin. Jadi pada pagi ini kita akan bincang berkaitan dalam kitab ini dia kata bab 41 iaitu tajuk yang berkaitan dengan nafkah belanja bagi anak keluarga. Ya nafkah belanja bagi anak keluarga jadi kita bila sebut nafkah ni kita ingat tentang suami sahaja ya, suami bila jadi sebut suami tu maka dia kena bagi nafkah kepada is isteri tapi maksud nafkah ni maksudnya kita memberi ataupun kita membelanjakan ataupun kita menghabiskan ya, apa yang ada kepada kita yang Allah Subhanahu Wa Taala Pinjamkan kepada kita. Ya. Mungkin Allah SWT pinjamkan kepada kita harta Ya. Maka kita kena ha, belanjakan. Kena habiskan harta itu kepada nafkah. Ya. Iaitu maksud nafkah ni maksudnya memberi. Ya. Ha, sesuatu kepada yang berhak mendapatkannya. Ha, berhak yang mendapatnya itu dikatakan nafkah. Jadi misalnya kita selalu bincang tentang suami kena bagi nafkah kepada is isteri. Kadang-kadang kita tak bincang tentang kita juga kena kena bagi nafkah pada diri kita. Ya. Ha. Kita ni kena bagi nafkah pada diri kita. Maksudnya ha, nafkah tu maksudnya kita kena bagi ha, apa keperluan yang ada kepada diri kita. Allah kata keperluan yang wajib ada kepada diri kamu iaitu solat lima waktu. Maka itu dikatakan nafkah juga. Dihuraikan dalam maksud nak nafkah juga. Jadi kita kena bagi ya yang itu. Sebab itu kehendak ya, orang kata kalau dikatakan dari segi sainsnya dia kata kalau kita katakan badan ni perlukan kepada makanan ya maka kita kena makan lah. ya tak makan maksudnya rosak lah badan kita kan ha, jadi bila rosak badan kita maka hilanglah segala fungsi-fungsi yang Allah sebut dalam Al-Quran dikatakan awama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadat kepada aku jadi hilang fungsi-fungsi untuk nak beribadat. Ya, kenapa? Karena kita tak mengisi nafkah ataupun kita kata keperluan-keperluan yang ada kepada badan kita. Itu dari segi saintik, saintifik lah. Ya, mungkin dari segi ruhnya maksudnya Allah sebut di sini, ya, misalnya kita kan solat. Ya, bukan untuk Allah tapi untuk manu, untuk manusia, untuk kita, untuk menjamin keselamatan kita, kesejahteraan kita, ya, berdasarkan kepada yang diperintah oleh Allah Subhanahu Taala. Baik, tajuk pada pagi ini berkaitan dengan nafkah perbelanjaan bagi anak keluarga. Jadi Abu Lais as samakandi ya meriwayatkan dengan sanadnya dari Ayub berkata ketika sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di satu tempat tiba-tiba datang kepada mereka seorang pemuda yang tegap tangkas Langsung mereka berkata, Alangkah untungnya pemuda itu. Andaikan menggunakan ketangkasannya dan kekuatannya untuk jihad fisabilillah. Kata-kata ini terdengar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka segera Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ha ni satu peristiwa berlaku ya, para sahabat sedang berkumpul kemudian datang seorang laki-laki yang tegak badannya yang sasar badannya mungkin bahasa kita hari ini ya bila melihat keadaan itu para sahabat mengatakan eh untungnya kalau kita dapat badan macam itu sasar macam itu kekuatan yang macam itu ya maknanya kita boleh ya untuk kita jihad fi sabilillah ha, untuk berperang fi sabilillah itu sahabat jadi kata-kata itu didengar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi seorang sahabat, ha, pun bersabda. Au ma fi sabilillah illa kullu man qatala au aza man sa'a ala ala nafsihi li yu'affahu li yu'affiha fa huwa fi sabilillah wa man sa'a ala walidayhi li yunfiquhuma li yunfiquhuma fa huwa fi sabilillah wa man sa'a ala iyalihi liyu'af fahum fahuwa fi sabilillah wa man sa'a makaira makasiran fahuwa fi sabilis syaitan pakai mas ni dia pakai sini mata kita bercakap dia kelabu sini mata <laughs> Dia hmm, tak nampak tulisannya. Agak kecil. Baik, maksud hadis yang dibacakan oleh Rasulullah SAW tadi itu, dia kata, adakah bila dengar apa yang disebut oleh sahabat-sahabat tadi, dia kata, apakah tidak ada lain yang disebut fisa itu, kecuali perang jihad. Ha, jadi, maksud sahabat tadi, kalau badan yang begitu keadaannya, ya, boleh fisa perang jihad. Maksudnya begitu. Kan? Tapi Nabi kata adakah begitu saja? Siapakah? Ha, siapa berusaha untuk nafkah yang halal maka itu fi sabilillah. Ha. Jadi makna bukan Nabi Nabi bukan bukan bukan, bukan badan yang besar itu saja dia katakan untuk guna fi sabilillah ya. Yang seperti mana yang dipahami oleh sahabat tadi. Jadi Nabi kata apa dia? Maksudnya berusaha untuk nafkah yang halal untuk fi sabilillah berusaha untuk mendapatkan nafkah yang halal ya, kita pergi bekerja untuk mendapat nafkah yang halal ya, itu dikatakan fisabi kenapa? kerana harta itu untuk nak kita belanjakan untuk anak kita, isteri kita, keluarga kita ya, dan keperluan-keperluan ya, kepada mereka-mereka yang berhak untuk mendapat daripada atas harta kita Sebab harta kita itu bukan untuk kita sahaja ada untuk orang lain ada untuk anak kita, ada untuk isteri kita ada untuk sahabat kita ada juga untuk anak-anak ya anak-anak yatim yang perlu kita sampaikan tapi Allah Subhanahu wa taala bagi itu dalam bentuk harta kepada kita supaya kita dapat manfaatkan harta kita itu kepada seperti mana yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala jadi yang pertama nabi sebut dia kata memberi nafkah ya berusaha untuk menafkahkan ya, nafkah ya, untuk nafkah yang halal maka itu dikatakan fisabilillah juga ha, kan? dan sesiapa berusaha untuk membantu keluarga eh, untuk membantu ke kedua orang tuanya ha, eh, membantu kedua orang tuanya sesiapa yang berusaha untuk membantu kedua orang tuanya maka itu dikatakan juga fisabi fisabilillah itu perintah Allah Subhanahu wa taala fisabilillah kan Kemudian dia kata maka itu juga dia katakan fi sabilillah dan siapa yang berusaha untuk belanja anak keluarganya ha tadi bapaknya maknya tapi ini anak keluarganya ha anak ha anak keluarganya dari yang halal ya dari yang halal dia cari harta yang halal tadi yang pertama tadi itu untuk memberi kepada anak harta anaknya ya, yang halal dari yang halal maka itu juga dikatakan fi sabil fi sabilillah ha? kita duk bercakap tentang fi sabilillah nak pergi berperang lawan Yahudi dan sebagainya kan tapi dalam hal hal yang macam ini kita tak sampai kepada pemahaman yang macam ni yang lebih dekat untuk kita fi sabilillah dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya kemudian dia kata dan siapa ha, yang ini yang keempat dan siapa yang berusaha menimbulkan kekayaan menimbun kekayaan dan sombong siapa yang berusaha untuk nak mencari kekayaan kemudian kekayaan itu menyebabkan dia sombong kita katakan maka itu fi sabili syaitan ha, itu adalah ya, jalan menuju kepada syaitan ha, dia cari harta kekayaan itu bertimbun-timbun ya dengan kekayaan itu dengan untuk apa untuk dia menjadi orang yang som sombong, bangga ya dengan keadaan itu. Ya, hari ini kita dapat lihatlah ha, perkembangan hari ini kadang-kadang ya ada orang banyak duit kan kita katakan ya bukan kita nak semburulah kan, tapi ini tanda-tanda yang disebutkan. Ya, kenapa hilang pertimbangan ke arah untuk mendapatkan yang ha, halal. Ha, walaupun kita katakan ya macam mana kedudukannya sekalipun maka ha, hilang pertimbangan itu ya kerana untuk nak mendapatkan yang dikatakan yang ha, kehendak nafsu yang dikatakan syai syaitan tadi ya kerana kehendak syaitan tadi itu kita orang kata sanggup ha, korbankan ya segala apa prinsip yang kita pegang selama ini dalam hidup kita tentang Islam yang kita pegang itu ya tentang kita katakan mencari harta yang halal ya jadi ...karena hilang prinsip kita itu maka kita sanggup buat apa saja sehingga akan sampai kepada kesombongan dan bongkak dan sebagainya jadi dalam hadis ini Rasulullah SAW nak menceritakan tentang kisah tadi itu bahawa fisabilillah itu maksudnya bukan itu sahaja bukan maksudnya jihad ya, yang dikatakan jihad fisabilillah itu bukan maksudnya ha, berperang ya. ha, lepas itu daman Rasulullah ada seorang pemuda yang dia nak ikut pergi perang ya nak ikut pergi perang tapi Rasulullah tanya kamu ada mak bapak tak dia kata ada mak dia ya jadi Rasulullah kata kamu jangan pergi perang lagi ya ha, kamu kena jaga mak bapak kamu tu kan ha, jadi sampai peringkat kita katakan ya itu dikatakan fisabilillah dia pergi perang tu nak pergi sabilillah tapi Rasulullah kata jangan pergi perang ya, jaga ya, mak kamu dulu ha lebih-lebih mak kamu yang perlu kepada ban, bantuan kamu itu dikatakan fisabi fisabilillah. Jadi maksud kita di sini maksudnya nafkah yang disebutkan tadi itu ya rupanya ia merupakan sebagai jihad ya fisabilillah juga dalam kehidupan kita ya, pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala. Okey, bila kita sebut tentang uh, kita katakan nafkah ini ya kalau dalam bab fiqh ya diterangkan tentang uh, uh, pernikahan ya uh, tentang perkahwinan ya sebab perkahwinan ni ada ketikanya wajib ada ketikanya su sunat ya uh, Nabi sebut uh, nikah sunati ya nikah itu sunnahku ya? amalan ya'man amalan lam ya'man bisunnati walaysa minni siapa yang tidak beramal dengan sunahku maka dia bukan daripada kalah kalangan aku ha? itu sunnah kan jadi ada juga pernikahan itu yang wajib dia kena nikah ya wajib pernikahan itu ya dan membelanjakan ya ke arah kadang-kadang kita mencari harta untuk nak menghabiskan harta kita kita kata nak belanja tadi ya? untuk pernikahan itu ya boleh, boleh, dengan sebab kita kata berhutang dan sebagainya maka di sana ya dijamin oleh Allah Subhanahu taala pernikahan itu adalah wajib ini dalam bab tanggungjawab suami ini disebut dalam kitab fiqah ya, tentang bab nafkah ini. Jadi yang pertama memberi nafkah kepada isteri. Ha, itu isteri. Memberi nafkah kepada isteri iaitu belanja makan minum dan pakaian berdasarkan kepada kemampuan. Ha, belanja makan minum pakaian berdasarkan kepada kemampuan kepada is pada isteri kita. Ha, ini yang dikatakan nafkah. Ya. Ha, apa yang Allah bagi rezeki kepada kita setakat yang kita dapat Dengan secara yang halal itu itulah kita belanjakan ya untuk siapa untuk isteri kita untuk anak kita itu dikatakan nafkah bagi mereka yang berkahwinlah tanggungjawab sebagai seorang sebagai seorang suami ya hmm kemudian yang kedua tempat tinggal kena sediakan tempat tinggal ya. yang kita kata yang mana tempat tinggal itu boleh melindungi tempat ah eh, boleh melindungi me, me, melindungi isteri dan eh, anak-anaknya supaya dalam keadaan yang selamat ah eh, secure ya eh, selamat dia eh, daripada ancaman ya eh, kadang-kadang ah eh, kita ada perlindungan tapi kadang-kadang perlindungan itu tidak menyelamatkan ah eh, isteri kita tak menyelamatkan anak-anak kita tak menyelamatkan keluar, keluarga kita kan ha ini, nafkah keperluan maksudnya nafkah yang kita kena jaga ha, ini kadang-kadang berlaku ada rumah ya, kita ada rumah ada tempat tinggal tapi tak secure keselamatan isteri dan anak-anak kita, anak-anak kita ya, mungkin diancam dengan sebab-sebab ha, perkara-perkara yang mungkin tak dapat kita uh, tentukanlah, tentukan lah mungkin dalam bab-bab kita katakan permusuhan kita dengan seseorang ya, menyebabkan ...permusuhan itu menyebabkan kita rasa terancam eh, diri kita dan juga keluar keluarga kita. Ha, jadi ini kita kena kena jaga. Ini juga sebagai satu naf sebagai naf sekah ya. Kemudian seterusnya kita katakan ni saya nak bagi sikit penjelasan tentang nafkah ini. Ha, mungkin selama ini kita mungkin kita dah kahwin dah lama dah kita katakan kahwin kan? Ah biasalah rutin harian kita buat begitu. Ya. Ha, tapi mungkin ada yang tercicir yang perlu kita ingatkan ya maka kita perlu ingatkan ha. kemudian memberi nafkah kepada ha, kita katakan khususnya kepada anak kita ya. mungkin dari segi memberi kita katakan ha, rupanya dalam bentuk apa? dalam bentuk kita katakan mungkin tadi bentuk belanjaan tapi di sini dalam bentuk kesihatan ha, kesihatan ya. kesihatan ini mungkin dari segi fizikal ya. jaga kita katakan macam anak kita yang kecil ya, nak main pisau kita katakan ya kita mesti jaga dia supaya jangan nanti membahayakan membahayakan dia kan itu dari segi kesihatan ya mungkin dari segi mem mem membaiki kesakitan ya ha, menghantar is ha, isteri anak kita untuk di ha, di berubat dan sebagainya kerana sakit itu dari segi kesihatan ya ha, kemudian mungkin dari segi pendidikan ya pendidikan itu nafkah yang wajib ya ha ini negara kita alhamdulillah pendidikan free percuma kan kita katakan ya ha daripada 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 lahir ya sampailah ke mati ada sistem pendidikan di negara kita ya kita ni dah menunggu masa untuk pergi ya ha. yang datang ke masjid ni ke surau ni kadang-kadang ha yang kita katakan 60 siri 30, 70 siri kita katakan ni yang datang ni hanya untuk menunggu masa saja kita katakan ha untuk pergi ke sana kita katakan untuk sampai ke sana jadi dia perlu kepada ilmu, pengetahuan. Sebab tu di alhamdulillah daripada sekolah rendah tadika kita hantar dia ya, dengan ilmu, kemudian sampai ke peringkat dah menunggu nak masuk lubang kubur pun kita katakan ada ilmu lagi di surau, di masjid, ceramah-ceramah, kuliah-kuliah yang diberikan. Ha? sedangkan ilmu tu juga merupakan satu benda yang wajib kita kita tuntut. Jadi kita duduk dalam majlis ilmu ni bukan kita dah kosong ya macam kita duduk dalam kat kedai kopi sembang kita kata, tidak eh terduduk baca ilmu walaupun kita diam eh, hanya dengan mendengar beberapa patah perkataan daripada penceramah pengkuliah dan sebagainya ianya mendatangkan manfaat kepada kita, ya, memberi petunjuk kepada kita malaikat sedang mengembangkan sayap ni kepada kita ni di bawah yang ada di ya rasa tenang rasa aman ya walaupun kita dengar hanya kadang-kadang kalimah-kalimah yang berulang-ulang penceramah menyebut itu, ini, ini. Kita dengar yang berulang-ulang. Tapi kadang-kadang yang berulang-ulang pun tak masuk dalam hati kita. Disebut berulang-ulang tapi tak, tak masuk. Tapi mungkin satu, eh, diulang, diulang, diulang. Mungkin yang ke sepuluh ke, yang ke seribu kita tahu. Tup masuk sikit kita katakan. Allah nak bagi petun, petunjuk kepada kita. Baik itu dalam hadiah ada bersama, Man yufaqihu fiddin, dia kata. Man yurillahi, ya, ha. khair Ifaqihu fiddin. Siapa siapa yang nak, Allah hendakkan dia tu jadi baik, maka Allah akan fahamkan dia dengan agama, agama. Faham dengan keadaan agama. Ya, maksudnya dia faham sikit saja kita katakan. Macam mak bapak kita dulu bukan faham macam kita masuk sekolah dan sebagainya, tidak. Hanya setakat dia faham tentang semayang saja. Tapi dia tak tinggal semayang. Maka Allah fahamkan dengan dengan agama, Allah jaga dia. Allah bagi kebaikan kepada kepada dia dengan itu keadaan itu kan ha, ini dikatakan pendidikan ya ha, iaitu supaya apa supaya pendidikan ini mendapat menuju kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar itu supaya menuju ke arah ke arah itu di lambab kita katakan pendidikan ini yang pertama sekali iaitu tentang iman pendidikan iman mengenal Allah Subhanahu wa taala Ya, jadi kalau tak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala macam jadi orang Arab jahiliyah lah. Ya, batu berhala yang tak ada apa fungsi pun bagi dia, tapi dia tak faham maka dia sembah batu berhala itu. Karena tak faham, ya? Eh? maka dipahamkan bahawa yang disembah itu bukan yang boleh membantu dia. Ya, tak boleh membantu dia yang disembah itu. Kan? Anda dipahamkan begitu. Siapa yang nak fahamkan iaitu Allah SWT turunkan Nabi Muhammad SAW. Fahamkan masyarakat jahiliah pada masa itu. Ya? Ya. Perbuatan mereka itu sangat tak bertepatan dengan naluri mereka kita katakan. Yang Allah bagi kepada mereka. Anak mereka bunuh kita katakan. Kan? Jadi mana mungkin sedangkan binatang pun dia tak sanggup bunuh anak dia sendiri. Yang kita katakan ini manusia yang Allah bagi akal fikiran untuk menjadi khalifah Allah di muka bumi ini. Jadi akal fikiran inilah yang menjadikan manusia itu dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi khalifah di muka bumi ini untuk memimpin alam ini. Jadi itu yang disebutkan dengan iman di sini supaya faham bahawa Tuhan yang sebenarnya bukan yang berhala itu iaitu, iaitu Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan kita daripada tak ada kepada ada. Kemudian bukan hanya setakat dia bagi jadi ada tak ada, kemudian dia bagi lagi rezeki kepada kita. Sama ada kita ikut perintah dia ke atau tak ikut perintahnya, dia bagi rezeki. Rezeki itu tak dapat kita nak kira. Ha kita selalu dengar orang, ceramah menyebut, "Wa in ta'udhu ni'matullah la tuksuha." Sekiranya kamu nak mengira nikmat-nikmat yang Allah yang Allah bagi kepada kamu, ya? walaupun kamu ni tak taat kepada Allah Subhanahuwataala, kamu tak boleh kira. Tak dapat kita nak kira. Ya, daripada hujung rambut sampai hujung kaki pun tak dapat kita nak kira. Ya, betapa nilainya rasa manis yang kita makan tu nikmat. Kan, hilang rasa nikmat manis tu. Bukan sekadar sakit saja. Ya, kadang-kadang sebut seko masuk dalam telinga sakit pun kita dah hilang. Ha? pertimbangan kita tak boleh lagi dah sabar kita dengan keadaan itu. Kan jadi ini yang disebutkan maksudnya dengan keimanan tadi maksudnya. Kan? Okey, seterusnya bukan hanya setakat iman tapi ilmu. ini yang ditekankan. Ha, sebab tu eh? Ar-Rahman al 'allama quran ya? ya. Allah sebut dalam Al-Quran. Ya. jadi ilmu itu penting. Ya, Nabi pun mula-mula Iqra bismi rabbikal ladzi Ya, maksudnya disuruh baca. Sebab hasil pembacaan tu ya akan dapat eh? Il dapat ilmu. Ya, kita hari inilah hasil bacaan kita mendapat ilmu. Ya, ha, tapi maksudnya ilmu yang kita dapat itu naklah kita berpandukan berdasarkan kepada dua benda yang tak akan menyesatkan kita kata Rasulullah Sallam, yaitu Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu Nabi model yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepada kita untuk kita ikut model itu ya bukan Allah bagi kepada kita kita kata al-Quran tapi Allah bagi kita contoh yang perlu kita kita ikut kan ha, tapi kadang-kadang kita ni lalai ya contoh yang perlu kita ikut itu siapa dia nabi sepatutnya bukan orang lain tapi kita tersasar kelalaian itu berlaku tersasar atas sebab apa sebab yang akhir tadilah disebabkan syaitan tadi Ya, yang akhir disebut hadis ni syaitan tadi itu ilmu sebab apa? sebab ilmu ni ya dia akan membina amal membina ah, kita katakan i, iman ya akan beriman dia kerana dengan el, ilmu tadi orang Arab tu beriman kerana apa kerana ilmu yang dia dapat daripada Nabi Muhammad SAW bahawa yang kena sembah itu bukan berhala bukan al-lata al-manata al-uzza yang ada di Kaabah itu tapi Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala yang dia kena sembah jadi ilmu tu disampaikan dia sampaikan ilmu itu maka dia tak akan sembah selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana yang berlaku kepada Bilal Bilal, Bilal bin Rabah. Ya. Dia dapat ilmu itu. Dia tak berganjak daripada untuk menyembah selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala. Itu ilmu yang perlu kita dapat. Ya, ilmu yang menguatkan iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu. Inilah ilmu yang perlu kita cari. Ya, bukan ilmu-ilmu lain. Ilmu-ilmu perlu untuk dunia kita ya wa btari fi ma akhirah ni Allah sebut dalam al-Quran ya kamu ha, kamu jangan lupa bahagian kamu di dunia dan juga bahagian kamu di akhir di akhirat jangan lupa kan maksudnya tapi inilah ilmu yang dituntut supaya kita mendapatkannya fokus ilmu di sini maksud ilmu yang mena, ilmu itu menambahkan keimanan kita walaupun sedikit walaupun ilmu itu sedikit tapi dia makin meningkat makin ada ilmu kita makin dekat kita dengan Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala bukan ada ilmu kita makin sombong kita dengan Allah Subhanahu wa taala ha? sebab orang-orang yang ada ilmu yang tinggi tapi sombong dengan Allah Subhanahu taala akhirnya dia akan jatuh ha? sebab dia akan gagal ha? sebab dia tak berpijak kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberi sedikit nikmat kepada dia yang memberi sedikit pinjaman kepada dia untuk dia terus hidup ya, bagi melangsungkan kehidupannya di hari yang sempurna iaitu di hari akhir di hari akhirat itu ilmu kemudian yang berkaitan dengan ilmu itu diikuti dengan ah, amal Dan tanpa ilmu tak dapat kita beramal bila ada ilmu boleh kita beramal kan itu kan kemudian seterusnya akhlak maksudnya Allah Subhanahu wa taala turunkan Nabi Muhammad SAW untuk makarimal akhlak untuk menyempurnakan akhlak akhlak manusia jadi akhlak manusia itu apa dia? Itu Rasulullah sallallahu ya, alaihi wasallam. Aisyah bila ditanya, ha, bagaimana tentang akhlak Rasulullah sallam? Aisyah kata, Quran. Akhlak Rasulullah sallam itu ialah Qur Quran. Diterjemahkan dalam bentuk itu. Ha? Ya? Diterjemahkan dalam bentuk Al-Quran itu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi rangkaian daripada ilmu yang ini tadi itu dia kata Ya, jadi ini dikatakan sebagai satu nafkah yang mana kita kena sampaikan kepada orang yang kita perlu bagi. Ya, iaitu apa? Kepada isteri kita, kepada anak kita dan sebagainya. Ha, dalam dalam hal ini, ya, maka Allah ingatkan. Kalau ini kita tak laksanakan, Allah ingatkan. Nah, kepada kita. Ya, ya alladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naruh. Ini berdasarkan kepada tadi Allah ingatkan kita Wahai orang-orang yang iman Jagalah diri kamu dan isteri kamu Daripada api neraka Ku anfusakum wa ahlikum nahrah Atas sebab nafkah tadi ha, nah, Bukan nafkah tu kerana kita Ada isteri kita kena bagi kepada isteri kita sahaja Kepada anak kita sahaja ya? Tapi tanggungjawab Yang istilahkan dalam Kepada suami tadi Kepada seorang laki-laki tadi itu Itu dikatakan nafkah Ya, Kemudian ha yang kita katakan yang akhir sekali iaitu tentang ya kasihah ha, kasih sayang ha, ini ya ini yang terakhir ya tadi ha, ha, kita dengar ayat-ayat ha, Quran yang berkaitan dengan innamal mu'minuna ikhwatun. sungguhnya orang-orang Islam itu bersaudara bersaudara ha, kasihah ha, kasih sayang role modelnya ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah dia tak pernah hilang kasih sayang dengan sesiapa. ya hmm. bukan hanya dengan anak isteri, bahkan dengan orang Islam semua tak hilang putus kasih sayang dia, ya sentiasa dia. Lebih-lebih lagi -lebih kepada oh, umat dia. Kalau kita baca hadis yang menceritakan tentang eh, yang diriwayatkan oleh uh, Anas bin Malik, kita katakan, ya? mungkin saya dah sebut hadis ini, ya bila sampai kepada Anas bin Malik tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ya bila hari akhirat nanti bagaimana aku nak jumpa kamu ya Rasulullah ya kerana Anas bin Malik ni dia hidup di dunia pun bila dia jumpa dengan Rasulullah dia akan minta Rasulullah doakan dia doakan dia sebab dia ni daripada kecil dia hidup dengan Rasulullah bila mak dia lahirkan dia ha, mak dia bernazar mak dia kata engkau bagi kepada Rasulullah untuk berkhidmat dengan Rasulullah kan itu Anas bin Malik. Dia tanya, walaupun dia tu sahabat yang rapat dengan Rasulullah, dia nak rapat macam dia rapat di dunia, dia nak di hari akhirat pun dia rapat dengan Rasulullah Dia tanya ya Rasulullah, bagaimana kalau aku nak duduk dekat dengan kamu ya Rasulullah pada hari kiamat, aku nak jumpa kamu ya Rasulullah. Ya? Maka Rasulullah kata, jumpa aku di Mizan. jumpa aku di si, Sirat. Ya, sirat ni, Siratul Mustaqim maksudnya jambatan. Ya, di mana kita sedang meneliti, ya, meneliti di atas jambatan itu. Ya, Ketika itu Rasulullah SAW duduk di sana. riwayatkan eh? ha? dia, mengatakan duduk sana dan dia menyebut. Bila tengok umat dia melintas tu, dia menyebut. Salim, salim. Selamatkanlah umat aku. Oh, selamatkanlah. Selamatkanlah. Supaya jangan jatuh dalam api, nah, api neraka itu. Itu model Rasulullah SAW kepada kita. Kepada kita. Kan? Ha, itu bagaimana disebut dalam keadaan-keadaan ha? eh? Keadaan model yang dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Okey ya ini tentang kasih sayang, kasih sayang, pembinaan kasih sayang itu bukan hanya setakat keluarga ya bahkan kepada ya, umat Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi kepada umat. Kalau kita bukan hanya keluarga kepada jiran kita. Itu ada hak-hak jiran. hak-hak ya, jiran. Bukan hanya setakat hak jiran itu untuk orang Islam saja, bahkan ada juga hak jiran itu untuk orang yang bukan bukan Islam. Itu tinggi sekali nilai Kemuliaan, adab, akhlak Yang ada kepada Islam itu Maka ilayaklah Islam itu dikatakan Mentadbir alam ini ya, Khalifah ha, Sebagai manusia yang beragam Islam ini Sebagai Khalifah untuk mentadbir alam ini Jadi benarlah kasih sayang Maksudnya ya, Ini nafkah ya, Jadi untuk nak benar kasih sayang ini Kita kena tolak Perkara-perkara Yang tidak mendatangkan kasih sayang. Kasih sayang. Tolak perkara-perkara yang tidak mendatangkan menyebabkan kasih sayang itu terputus. Ya, mungkin dengan saudara kita, mungkin kita kata dengan sahabat kita, ya? Supaya tak terputus. Ya, sebab itu ada menyebutkan, eh ha, menyebutkan ha, ha, ulama menyebutkan bahawa dia kata sebaik-baik amal itu dia kata iaitu Uh, apabila engkau meng, menghubungkan kasih sayang mak bapak kamu yang telah meninggal dengan saudara-saudara dengan sahabat-sahabat dia. Ha maksudnya sahabat-sahabat dia yang hidup di dunia ini, ya. Bila dah dia meninggal, kita masih lagi ada hubungan dengan dengan sahabat-sahabat mak bapak mak bapak kita yang ini meninggal itu sebaik eh, kebajikan, kebajikan sebaik amal amalan yang begitu sekali nak, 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 nak disebut sini tentang tentang kasih sayang ha? Kasih sayang itu. kan? Jadi dalam hal ini, maka kita kena menolaklah... ...dari segi pergaduhan, kita kena tolak. Ya, yang karena itu menyebabkan putusnya kasih, sa kasih sayang. Ya, sebab pergaduhan itu akan datang kepada kita. Ya, sebab syaitan itu tak akan sempurna. Ya, amalannya kita katakan ha, tak akan sempurna. Tanggungjawabnya maksudnya... Ha, ...selagi dia tidak dapat memisahkan manusia ini. Kalau suami isteri, dia akan pisahkan suami is isteri itu ya kalau anak dengan mak bapak dia begitu juga keadaannya itu kerja dia ya dan ha, maksud itu Allah sebut Allah Allah larang dalam hal ini Allah kata la yadkhulu jannah qati ha, tak masuk syurga orang yang putus hubung, hubungan silaturahim ya tak masuk syurga orang yang putus hubungan silaturahim la yadkhulu jannah qati jadi kita kena jaga dalam ini jadi keadaan ini kita perlu jaga, jaga supaya jangan kasih sayang itu terputus sebab ikatan kasih sayang inilah ha, yang menyebabkan akan mendapat ketenangan kita katakan kesempurnaan keseronokan dalam kehidupan ha, kita kalau kita kata ada kasih sayang contohlah kalau kita dulu bercinta dengan isteri kita kita katakan seronok ya tak ada alam yang paling seronok lah sebab apa? Sebab dia sayang kita, kita sayang dia. Nikmat tu yang kita dah, yang kita dapat. Ha? Tapi janganlah kerana itu ada perkara-perkara yang boleh menyebabkan itu terputus, maka kita kena cari jalan ha? supaya. Jadi jalan-jalannya ditunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya yang disebut kepada kita tentang amalan-amalan tentang nafkah ini kena selesaikan nafkah ini ha? dalam bab suami isteri kita katakan Ya, kenapa dia kata ada dia kata sebut dia kata beruntung seorang suami yang mendapat isteri yang so, solehah isteri yang baik ya ha, mai isteri yang baik itu maksudnya isteri itu ikut perintah suami iza sallat imra'atan khamsaha wa shamat syahraha ha wa hafizat farjaha wa ata'at zaujaha dakhalat jannata rabbiha Ha, dulu saya hafal hadis ini. Doktor ni prof, kan. Sebab ikat akan nikahkan orang kan. Jadi kena hafal hadis ini. Ya, kena dah kurang sikit Ha? Ha. Ha, maksudnya seorang perempuan ya kalau dia semayang lima waktu, dia puasa pada bulan Ramadan, kemudian dia jaga maruah diri dia, hafizat farjaha wa ta'at zajaha, dia taat kepada suami dia. Selagi mana dia ha, taat kepada suami dia, dakhalat jannata rabbiha, masuk syurga dia ya katanya ikut pintu mana yang ia su yang ia suka ya ha, tu isteri ya ini nak dapat isteri yang solehah ni ya sebab isteri yang solehah ni akan membantu kita dalam amal kita ya ha. bantu kita dalam amal kita sebab kalau isteri yang solehah dia semayang lima waktu bukan dia saja yang dapat bukan dia saja yang dapat pahala lima waktu itu kita pun dapat suami pun dapat itu yang dia kata beruntungnya suami itu Maka sebab itu suami itu diarah supaya mendidik isteri supaya taat kepada su suami. Ata'at zaujah, taat kepada suami. Ya. Ha, isteri yang baik eh, kalau suami itu kita katakan uh, uh, kejut pagi semayang subuh ni semayang subuh bang pergi ke ke ke, ke, ha, ke surau masjid semayang subuh kan itu suami yang baik isteri yang baik isteri yang baik ya ha, isteri yang baik maksudnya dia buat bukan dia saya dapat pahala kita pun dapat bahagian solat dia tu kita dapat tapi bahagian solat kita ni belum tentu isteri kita dah isteri kita dapat kalau sekiranya solat itu tidak menghayati hidup kita untuk kita melaksanakan nafkah tadi tak mungkin kita dapat tapi bila kita melaksanakan nafkah tadi ya kan maka baru oh, kita dapat ya. tapi isteri kita bila dia solat maka dia dah dapat dah Ha? Dia dapat kita pun dah, kita pun dapat. Itu dia kata beruntung bagi suami yang dapat isteri yang ha? suami yang isteri yang soleh. Su tadi. Ya. Hmm. Kalau kita lah semayang kita datang ke masjid surau dapat 27. Ha? Lebih baik daripada semayang seorang di seorang di. Ya. Selalu saya buat kiasan-kiasan ini. Ya, kalau kita datang ke masjid dapat 27 ringgit pagi ini sebab kita berjemaah. Kita tak akan putus untuk datang ke masjid kan? Kita akan kejar. Walau macam mana pun kita akan berusaha untuk datang ke masjid. Nak dapat RM27, kan? Ha, dia boleh semayang kat rumah, dapat RM1 saja. Bayangkan dia punya ratio tingginya RM1 dengan RM27. Kan? Jadi kita balik ni dapat RM27. Kalau kita duduk kat rumah, kita dapat RM1 saja. Kan? Isteri kita pun kalau dia tahu lah, dia tahu, ya eh, abang kalau pergi masjid dapat RM27. Dia tak akan miss, tak kejut kita. Dia akan kejut kita. Ya, dia akan kejut kita. Ya, bangun bang pergi masjid ni, nak dapat 27 ringgit kita katakan contohnya. Tapi tak nampak dalam bentuk itu. Tapi dalam bentuk yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu bentuk yufaqihu fiddin. Kebaikan itu akan dibagi kepada mereka yang faham, ya, faham kedudukan itu. Apabila ya faqihu fiddin, apabila faham, maka dia kata di sana waktu 27 itu dipahamkan dalam maksud nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada kita kepada kita, ni amat ketenangan masuk masjid, ni amat kita kata ya, didoakan oleh para-para malaikat, ya, ni amat ambil uduk tadi pahala, ha, jatuh uduk tadi macam mana dosa-dosa yang daun-daun ha, yang berguguran kita katakan, kita rasa begitu kan jadi kesucian tu ada kepada diri kita bila kesucian tu ada pada diri kita berdasarkan kepada amalan itu, maka kita akan rasa tenang ya kita bangun pagi tak gosok gigi. Biasa kita gosok gigi tapi tak gosok gigi. Kita rasa tak selesa. Tak tenang kita rasa. Rasa macam ada benda yang tak kena kepada kita kan. Ha, begitulah keadaannya. kalau dah kebiasaan begitu maka kita rasa eh ini tak kena ni kan. Ha, begitu keadaan ni. Ha, ingat arwah nenek saya dulu. ya ha, Dia bila nak semayang ya, dia kata ya. Hmm nak berjemaah dengan dengan tok saya kalau orang kedah tok tu laki-laki kan ha, nenek tu perempuan tapi tok dah tak ada nak berjemaah dengan siapa kan ha, jadi berjemaah lah dengan siapa yang ada tetuk tok lah seorang-seorang tak puas kata dia dia sebut tak puas tak tahu tak puas tu macam mana keadaan dia ha, bagi yang merasa nikmat dia kata tak puas begitu lah kan? Ha, keadaan dia kita nampak kan itu ya, yang yang Uh, kita bincangkan tentang nafkah ini maksudnya maknanya perluasan uh, maksud hadis ini nak menceritakan cerita tentang uh, hadis yang pertama yang kita ambil ini tentang nafkah ini merupakan sebahagian tuntutan ya yang kita kata wajib ya nafkah ni wajib yang diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan sampai tahap kepada fi sabi sabilillah ya hmm uh, yang akhir sekali ya hadis yang akhir sebelum kita akhir pada pagi ini Abu Lais meriwayatkan Abu Lahib meriwayatkan dengan sanatnya dari uh, Sauban radhiyallahu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Abdul dinari dinarun yufaqihu fil rijal yufaqihu al rijalu ala iyalihi wa dinarun yufaqihu al rijalu ala dinihi da niyatihi fi sabilillah wa dinarun yufaqihu ala ashabi fi sabilillah Ha, ini dah hadis yang lain ya, ya Disebutkan di sini Seutama-utama dinar Dinar ni duit lah Wang ya, mas ya, Dinar dirham ya Wang mas <tuh> Maksudnya Seutama-utama dinar itu Duit kita itu Ada wang kita yang kita belanjakan itu Ialah dinar belanja untuk anak keluarga ha, Ini disebut yang utama Maksudnya Yang pertama untuk anak keluarga dinar untuk, untuk anak rumah ini kadang-kadang berlaku masa saya jadi uh, pegawai khidmat nasihat di pejabat agama dulu ya? penceraian ni berlaku antara inilah sebabnya kadang-kadang ya? ha. apa kadang-kadang dia dia abaikan isteri dia dia abaikan anak dia kerana mak bapak dia bukan maksudnya kita nak suruh dia abaikan mak bapak dia tidak kan tapi maksudnya keutamaan itu ialah kepada yang dipertanggungjawabkan kepada kita ya? nafkah daripada dia iaitu kepada anak kita kepada isteri-isteri kita. Kan? Ini disebut dalam hadis ini. Ya? Kemudian dinar yang dibelanjakan untuk kenderaannya yang digunakan. Ya? Itu kenderaan yang digunakan. Fisabilillah. Kenderaan yang digunakan untuk fisabilillah. Bubuh minyak motor nak datang ke masjid surau kan. Itu fisabilillah. Kegunaan. Ha. Bubuh minyak kereta, minyak motor ya? nak datang ya? ke masjid. Nak pergi dengan kuliah dan sebagainya. Itu fisabilillah. Ibadat mana tak free kita belanja uang itu ya ha, tak free kita belanja uang itu ada di sana ha, begitu sekali penilaian Allah Subhanahu wa taala tentang ibadat yang diberikan kepada kepada kita okey dan seterusnya dia katakan lagi kemudian dinar yang dibelanjakan untuk kawan-kawannya yang sama-sama fisabilillah -sama, yang saya sebutkan tadi ha dinar yang eh, kalau dibelanjakan untuk kawan-kawannya yang fisabilillah kadang-kadang ya, kita pergi dengan kuliah kat masjid surau keluar-keluar pergi menyam roti canai kan kita katakan. kan ha? ha? belanjalah kawan sikit kita katakan. kan itu fisabilillah apa hikmahnya eratkan hubungan sinatera sinaturahim eratkan hubungan sinaturahim itu yang dituntutkan antara mengeratkan itu ialah membelanjakan Maksud saya nak ...Datuk Abdul Muttalib itu Datuk Nabi Ya, bila dia jadi pembesar Mekah, bila siapa yang masuk ke Mekah dulu, ya dia santuni orang yang masuk tu dengan maka makanan dia bagi makanan popular dia dengan sebab dia bagi ma makanan tu orang nak datang ke mekah ya untuk berniaga. untuk berniaga ha sampai kita katakan raja uh, apa Yaman ke ya cemburu ya nak buat satu gereja dikatakan di Yaman tu nak ubah supaya orang Islam ni jangan uh, orang jangan pergi ke kaabah lagi orang pergi ke gereja itu atau yang cerita Abraha yang di Anis ha, disemadikan oleh Allah SWT dalam kitab ha, dalam surah Al-Fil itu ha, cerita yang kaitan dengan dengan itu, disantuni dia dengan apa? dengan bagi makan sebab itu kita ni kalau bagi makan binatang pun kalau kita dah bagi dia makan dia jinak dengan, okay, dengan kita, hubungan silaturahim tu ya? ha. menolong, membantu memberi makanan, itu yang kita kena buat selalu ya? walaupun sikit kita katakan ya mak kita dengan bapa kita kata mak kita lah Rapat yang kita ber, sebab dia duduk masak bagi makan kepada kita pada kita dia masak dia bagi makan kepada kita apatah tadi kalau dia bagi susu dan sebab begitulah kan itu rapat hubungan kita. ya hmm, cerita pagi tadi semalam ada isteri saya pesan dengan saya cakap macam dia kata nak pergi minum kat luar ada boleh minum kat luar ni dia kata nak pergi minum kat luar kan jadi saya terfikir juga kadang-kadang bukan tak nak minum kat luar kadang-kadang bila minum kat luar ni bukanlah nak sombong sini, sini cerita nak cerita kan kadang-kadang malu juga asyik tak bayar je kan asyik tak bayar je kadang-kadang tengok orang nak bayar dah kan tanya kedai siapa bayar tak tahu pak cik tu je abang tu dah bayar dah kita siapa yang bayar Allah dan tak tahu tapi kadang-kadang kita rasa malas kadang-kadang beli bungkus je lah kata. pergi beli bungkus serupa juga beli bungkus pun kan beli bungkus juga. eh dia cakap dengan syirik, syirik kata tak apalah rezeki kita rezeki kan. Dia suka rezeki tapi kita rasa malu lah keadaan itu kan, kan. Tak tahulah macam mana. Itu. itu dia katakan. ikatan silaturahim itu. Ya, mungkin dia kenal kita dengan mungkin sebab kita bagi kuliah ke, ke masjid surau dan sebagainya kan. Begitu tak tahulah kan. Itu atas eksan dia. Kita Jadi walaupun bagaimanapun Alhamdulillah lah. Maksudnya dia memberi sesuatu ya, kepada untuk apa untuk nak mengikatkan hubungan silaturah, silaturahim di antara di antara kita kan. Ha jadi itulah eh, yang dapat hadis yang terakhir yang pada pagi ini yang dapat kita bincangkan. Insya-Allah kita akan sambung pada masa yang akan datang ya iaitu berkaitan dengan ha, nafkah ini. Ha, jadi sekarang kita faham bahawa nafkah ni bukan hanya untuk suami dan isteri saja ya, ha, tapi nafkah ni adalah berkaitan dengan diri kita. Ya, berkaitan dengan apa saja yang kita infakkan harta kita untuk kebaikan ya, hasanah dunia dan hasanah akhirat yang kita harapkan maka itu akan mendatangkan kebaikan kepada kita akan menjadikan dia sebagai satu ibadat ya sebagai satu fisabi fisabilillah itu saja yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala yang lemah kelemahan daripada diri saya jadi minta ampun minta maaf aku qauli haza wa astaghfirullah azim billahi tafi wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min al ibadika as-salihin. Al Allahumma ja'al jama'ana hadza jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah ya Rahman ya Rahim di pagi yang penuh berkat ini ya Allah kami mohon kepada-Mu ya Allah ampunilah dosa kami dosa kedua ibu bapa kami, guru-guru kami, anak-anak kami dan setiap orang yang beriman denganmu ya Allah. Ya Allah ya Rahman, jadikanlah perhimpunan kami pada pagi ini perhimpunan yang mendapat rahmatmu. Jadikanlah perpisahan kami nanti ya Allah, perpisahan yang sentiasa mendapat perlindungan dan penjagaanmu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.